boleh masuk. Kau tengok blue kau dah masuk. Jangan lancap pula jeep. Ada bau, ada bau, ada bau. Bau darah. Aku adalah syak. Bau bau kematian. Hmm, dah kena kapkan, dah kena kapkan. Hmm, memang takil. Belakang. Ada seorang ni. Ash. Tengah nak jaga dia. Tengah kait. Dekat Siga shop. Masuk freezer. Dia masuk freezer. Planting bar. Nice lepas. Rest there. Sekarang Siga shop. Planting. Dah masuk. Freezer depan. Freezer. Last freezer. On freezer. Siga shop. Coming okay. Dekat ni. Ha. Shotgun. Behind you. Shotgun sekarang. Behind you. Dia tak pick kau. Dia tak pick kau. Shotgun sekarang. Nice lah. Nice ace bro. Mana masuk tu? Ada orang kat ni. Boleh masuk kan? Cok, kalau boleh kau masuk depan piano ni cok. Masuk. Aku jaga mister. Allah, belakang meja tu. Ada. Peti ais ada, tingkap ada. Dipu. Jatuh coin. Ekor dekat sini coin. Si sini. Okay, nice. Aku berhenti eh. Depan bomb. Nice. Okay. Kait down. Yang mati dah. Wow. One friendly operator remaining. Dekat tangga hujung oh, yang pergi kitchen tu. What the fuck? Dua orang kali bye. What the fuck? Bye Ziki. Tak nak pula cakap boleh ni. Kanan kau je. Aduh tu. Oh fuck, dalam bilik kecil tu ada orang. Dalam bilik kecil tu ada orang. Nice. Left kat side, belakang bomb. Kau nampak belakang bomb ah? Situ. Belakang bomb kat pintu. Cek. Tu kau duduk bawah meja tu. Ah, belah side sebelah eh. Ada. Kau ada 30 second. Nek. The diffuser has been secured. You have located a bomb. Au, baiklah. Atas Aruni. Ikut kat custom. Tepi. Sekejap eh, lagi kat nuk mas. Di kanan kau tadi. Oh, ada kat sini. Pintu depan. Aduh, dia tengah pick kau. Nice lah, guys. Belum eh, okay. Next, kau ada masa, Zek. Wambah, bodoh dia, siap dia.
Nampak kepala kau, Zach. No. The main drone. Nice. Woo! Op 4 neutralized. Shot. 15 seconds left. 10 seconds. One off, four remaining. One more. Pull up in. Babe, first trap. Babe, first trap. Go plan you. Bomb diffuser initiated. Protect the diffuser. Hello, hello. Weh, bodoh dah buka. Orang ramai rank ke? Dekat dah buka. Rank ke? From drugs. Reloaded! Cuci dalam. Yeah. From dark rap. Yeah, still drugs. Pergi storage, nak pergi toilet. Toilet now. Oh, nice no. Jahat tau. Keluar lagi? Kat pilih. Nice. Apa game ni? Sekejap, coast guard ke atas sekali? Oh, coast guard. You located a bomb. Dapat sial. Dia relax dulu. Lepas tu dia ni lah. Nice. Ni ada dua sini. Ada depan. Lagi. Lagi dah kau. Kami. Dekat. Hallway. Pintu double. Itu double tu orang. Zombie. Oh.